belajar berhitung angka 1 sampai 10. 1. 1. 1. 1 Upin. 2. 2. 1. 2. Ada 2 Ipin. 3. 3. 1. 2. 3. 3 Jarjit. 4. 4. 1. 2. 3. 4. 4 Mail. 5. 5. 1. 2. 3, 4, 5. Ada 5 Ihsan. 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Fizi. 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Mene. 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Susanti. 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 Kak Ros. 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 atau dalang. Mari sekarang kita ulangi lagi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya di channel Mami Kay. Jangan lupa subscribe ya dan like juga. Bye bye.